latar belakang Smiley EQ ni atau EQ senyuman ni. Hello, selamat kembali ke video AVM. Hari ini kita akan berkongsi tentang EQ jenis senyuman atau lebih dikenali sebagai Smiley Face EQ. Jadi beberapa hari yang lepas kita ada berkongsi satu video 5 sebab kenapa anda memilih IVA Audio Package sebagai PA sistem pertama anda. Saudara Seimi Jacob menghantar kita satu gambar PM8270 equalizer dia yang mempunyai EQ yang jenis senyuman atau dikenali sebagai Smiley Face EQ. Jadi beliau bertanya kepada kita cara menggunakan EQ tersebut. Jadi kita tidak akan menjawab soalan beliau cara menggunakan EQ. Saya akan menjawabnya di video yang seterusnya. Tapi hari ini kita fokus kepada latar belakang Smiley EQ ni atau EQ senyuman ni. Jadi pada tahun 70-an, 80-an, loudspeaker pada masa tu tidak secanggih loudspeaker sekarang. Jadi loudspeaker pada masa tu ada kelemahan, terutamanya pada high frequency atau low frequency. Secara amnya, treble dan bass tidak mencukupi pada loudspeaker pada masa itu. Jadi itu 70-an, 80-an itu adalah sebelum saya dilahirkan. Jadi saya tidak pernah mendengar sistem yang pada masa tu. Dengan gembira, berhati-hati di jalan raya, semoga anda selamatnya dengan gembira, berhati-hati di jalan raya, semoga anda selamat. Jadi pada masa 70-an dan 80-an, itulah masa dia EQ jenis senyuman ni bermula. Selain itu juga EQ jenis senyuman ni juga diguna pakai pada bass gitar. Bila kita main bass gitar, kebanyakan frekuensinya akan fokus pada mid frequency. Jadi dengan penambahan high frequency dan low frequency pada bass gitar, kita dapat balancekan audio tu supaya mid frequency tu tidak terlalu ganas dan garang. Satu lagi adalah berdasarkan pengalaman saya sendiri pada 90-an masa saya remaja. Masa tu kita masih lagi memandu kereta Proton. Sound system pada kereta pada masa tu tidak begitu bagus. Jadi untuk yang ada duit sikit, mereka pergi ke kedai aksesori, mereka tambah subwoofer, tambah tweeter supaya mereka mendapat high frequency dan low frequency. Kepada yang tidak kaya, mereka cuma boleh bergantung pada equalizer pada player mereka. Mereka boleh menggunakan jenis Smiley Face untuk menambahkan high frequency dan menambahkan bass pada masa itu. Tetapi speaker pada kereta pada masa itu ada limitasinya. Kalau anda banding dengan sound system pada kereta sekarang, sebenarnya kereta sekarang sangat bagus. High frequency, bass, semua dah ada. Berdasarkan pengalaman saya, pada 90-an, trend Smiley Face agak popular di kalangan pengguna audio kereta. Jadi itu saja perkongsian tentang EQ jenis senyuman. Untuk menjawab soalan saudara Seimi Jacob tu, kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Dan bye-bye.